Sedangkan kita mulakan dengan perkembangan terbaru kejadian lemas di perairan Kemasin, Bacok, Kelantan. Terus bersama Majidah Ismail di lokasi. Silakan Majidah. Baiklah Syah, terima kasih. Masih lagi bersama saya Majidah Ismail dari jeti Kuala Kemasin Bacok, iaitu merupakan pusat operasi SAR yang dibuka sejak malam tadi berikutan kes kematian empat pemancing. Empat lagi dikhuatiri masih hilang dan belum ditemui sehingga kini akibat bot karam selepas bot mereka ditelan ombak malam tadi. Jadi sehingga kini pusat ini terus dikunjungi oleh orang ramai termasuk ahli-ahli kenamaan, keluarga mangsa juga berada sejak malam tadi. Dan sebenarnya kita amat bersyukur kerana Menteri Besar Kelantan Dato' Ahmad Yaakob turut turung padan untuk mendengar taklimat ringkas apakah operasi yang sedang berjalan ketika ini. Dan dimaklumkan juga perhubungan kami untuk bersama-sama dengan pasukan keselamatan yang kini sedang menjalankan operasi di perairan Kemasin masih belum dapat dihubungi. Jadi Assalamualaikum Dato'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hasil taklimat ringkas daripada agensi atau pasukan keselamatan kita tadi macam mana perkembangan terkini? Ya, insyaAllah kita mengharap kepada pasukan penyelamat yang sekarang ini masih terus berusaha untuk buat usaha-usaha penyelamat lah. Walaupun kita tak dapat setakat ini tak dapat dihubungi secara jelas, walaupun kita harap bahawa mereka insyaAllah dapat diselamatkan. Itulah doa kita lah. Dari segi kerjasama agensi-agensi pasukan keselamatan dalam menggandeng bahu untuk operasi SAR ini, Datuk tengok macam mana? Ya, saya lihat sangat puas hati lah kerana terlibat semua pasukan-pasukan sama ada daripada polis ni, PJI dan juga apa ni, dan semualah. Bukan saya ni pun, pejabat tanah, semua ada lah. Wakil rakyat pun ada. Bahkan wakil rakyat kawasan yang paling ramah sekali Pasir Mas lah. Ada bersama kita, Muhammad Ali Parlimen. Jadi, okay, selain daripada turun pandang sendiri, mungkin ada daripada kerajaan negeri sendiri tanda sebagai kepada keluarga mangsa tu, mungkin ada insentif ataupun apa-apa? Ya, kita biasa adalah sedikit sebanyak daripada tabung sampai Mekah untuk mangsa-mangsa yang terlibat dalam tragedi ini. InsyaAllah ada. Ya. Datuk, difahamkan juga mangsa tidak memakai jaket keselamatan. Mungkin ada nasihat sikit daripada pihak Datuk lah kepada pemancing-pemancing yang ingin ke laut ketika ini. Ya, dalam perhatian dan apa yang saya lihat, memang kita dapat tiada di kalangan setengah-setengah ini keluar ke laut tanpa memakai persiapan yang cukup di segi baju keselamatan. Memanglah kita mengharapkan semua pemancing-pemancing, terutama sekarang ni musim keluar candak sutung daripada Kelantan, candak sutung. Kerana musim seperti bulan Jun seperti ini, biasa berlaku pertukaran mausul ini. Mungkin angin boleh bertiup secara tiba-tiba. Orang Kelantan panggil barat laut. Barat laut ni dia apabila dia bertiup, ia bukan ada satu isyarat. Jadi kemungkinan apa yang berlaku kepada pemancing-pemancing ini ialah angin barat laut yang telah pun menyebabkan apa ni, bot mereka karam. Okey. Terima kasih Datuk. Okey, saya kira itu saja yang dapat saya bawakan dari jeti Kuala Kemasin ini. Kembali kepada Syah di Angkasa Puri. Silakan Syah.